warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah bertemu lagi kita uh, di slot pembelajaran bersama ustaz. Insya-Allah hari ini kita nak sambung balik tajuk kekasih Allah. Hari tu ustaz dah ajarkan sedikit tentang, tentang macam mana kita belajar tentang Nabi lahir bila, keturunan Nabi. Hari ini ni sekali ini kita nak sambung lagi lagi menarik banyak lagi kisah-kisah tentang Nabi yang kita nak belajar. Jom ikut Ustaz bersama-sama eh. okey, dah belajar, belajar. Okey, kita nak belajar yang ni pula. Kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, jom kita nak tengok, tengok tentang kelahiran Nabi. Kita highlight lah. Okay, baik, ya. Eh. Ikut Ustaz baca, tengok Ustaz baca. Okay, baik. Berita kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah dinyatakan di dalam kitab-kitab terdahulu sebelum kelahiran baginda lagi. Maksudnya, Nabi ni, tentang kelahiran Nabi ni, Allah dah cerita tentang kitab-kitab sebelum ini. Kitab-kitab sebelum ni apa? Eh? Dulu kita pernah dengar kan? Lagi, uh, kita pernah dengar ada kitab Zabu, ada kitab Injil, ada kitab Taurat kan? Barulah Al-Quran. Jadi, dalam kitab-kitab tu, sebelum Nabi lahir lagi, dah cerita tentang akan lahirnya seorang uh, ataupun akan lahir seorang pemuda kan? yang akan menjadi Nabi terakhir. Peristiwa kelahiran baginda amat ditunggu-tunggu oleh semua orang Arab. Jadi, dia duduk tunggulah. bila lah eh, yang cerita kelahiran tu. Bila lah nak, nak lahir kan. Dia duduk tunggu-tunggu. lepas -tunggu. baca kitab, dah ada kisah tentang akan lahir seorang Nabi. Jadi, dia tunggulah bila. Okey. akhirnya, kelahiran ni. Ada gambar dalam kutek ni. Pada malam sebelum Nabi Muhammad SAW lahir, Aminah, iaitu ibu Nabi, melihat cahaya yang amat terang menyinari seluruh istana di negeri Syam. Tanda-tanda sebelum Nabi lahir tu, ibu Nabi nampak benda-benda yang pelik. Eh? Tengok cahaya yang terang menyinari seluruh istana di negeri Syam. Dia tengok. Okay, banyak lagi peristiwa. Ini salah satu. Eh? Terusnya. Okey. Ha, ni. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan daripada keturunan yang dihormati di Mekah. Ha, kerana mereka merupakan golongan pemimpin dan bangsawan. Ha. Di Mekah ni keturunan Nabi adalah keturunan keturunan orang yang hebat-hebat. Mereka ni pemimpin lah. macam kita sekarang lah. Mungkin ketua kampung, uh, apa benda YB ya. macam tu lah. Tapi dulu bukan macam tu namanya. Dia pun ni pemimpin dan bangsawan. Bangsawan ni macam raja-raja lah. Orang hebat-hebat di Kota Mekah. Mereka juga pemegang kunci Kaabah. Nak masuk Kaabah ada kunci. Bukan boleh masuk je. Siapa pegang kunci? Keturunan Nabi ataupun ahli keluarga Nabi. Sebelum Nabi lahir lah. Dan sering memberikan makanan kepada tetamu yang mengunjungi Kaabah. Dia pun ni selalu bagi makan kepada orang yang datang ke, Me ke Mekah. Itu tentang keturunan Nabi. Okay. Jadi, kita nak tengok cerita. Uh, dia pun buat cerita tentang kelahiran Nabi Muhammad ni. Jom. Fakala Nabi warahmu ni, Sungguh aku melihat akan muncul seorang utusan agung yang akan memurnikan kita semua yang, yang, yang kita baca tadi kan? ni contoh cerita dia buat. Ni detik-detik sesaat sebelum Nabi nak lahir tu, banyak peristiwa-peristiwa yang uh, pelik uh, untuk menyambut kelahiran Nabi tu. Kalaulah aman tuh ودخلت مكه ولم القاه قال له النبي انا نبيك يا اخى العرب فانكف الاعرابي على يد النبي يقبلها ويقول فداك أبي وامي يا حبيب الله صلى الله عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم dah lahir kan ni. Ini Nabi dah lahir jadi Datuk Nabi lah. Ini pelakon lah. cerita contoh eh. Jadi Datuk Nabi ni seronok sangat Nabi lahir. Nabi, dia pun panggil buat kenduri. Ini kenduri panggil orang kat Mekah tu bagi makan. Seronok sangat uh, menyambut lahirnya eh. Rasulullah kekasih Allah. Sama lagi cerita sikit lagi eh. Apa ni? Kita nak letak nama. Ha. orang Arab dulu nama dia semua dia letak dengan nama suku kaum, suku depa. Tetapi Datuk Nabi bawa Nabi pergi ke Kaabah dan bagi nama Muhammad. Ha. Bawa pergi nama Kaabah bagi nama Muhammad. Nama tu tak pernah lagi orang Arab guna. Nabi Muhammad yang pertama guna Muhammad namanya. Ayah. Sim, Okey. Ha ini cerita tentang kelahiran Nabi Muhammad. Contoh dia buat cerita supaya kita nampak gambaran macam mana lahirnya kekasih Allah iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tengok. Ha peristiwa sebelum kelahiran Nabi, sebelum Nabi lahir ada peristiwa kan. Faham cerita tadi, kita ulang balik baca. Nabi Muhammad merupakan Nabi Muhammad SAW merupakan seorang anak yatim. Sebelum Nabi lahir, bapa Nabi meninggal eh, di satu tempat. Eh, Nego, apa, dalam perjalanan nak balik Mekah, meninggal lah ayah Nabi. Jadi, Nabi bapaknya meninggal dunia ketika Nabi masih dalam kandungan. Dalam masa Nabi dengan masa Nabi dalam kandungan ibu Nabi, ayah Nabi meninggal. Jadi anak yatim lah Nabi. Apabila dilahirkan, Datuknya Abdul Muttalib membawa baginda ke Kaabah. Nah, macam cerita kita tengok tadi kan. Dan memberi nama Muhammad bermaksud yang terpuji. Okay, maksudnya terpuji Muhammad ni. Apa nama Muhammad tu? Maksudnya dia ikut nama Nabi. Terpuji insyaAllah. Nama itu tidak pernah digunakan dalam masyarakat Arab pada ketika itu. Nah, macam yang kita tengok cerita tadi kan. Seterusnya sambung. Ah, peristiwa selepas Nabi lahir pula. Nah, Nabi dah lahir lah. Apa yang terjadi? Peristiwa. Okey. Sebagaimana adat masyarakat Arab. Nabi SAW juga dibesarkan di, di sebuah desa. Di perkampungan bernama Bani Sa'ad. Di sana baginda disusukan oleh Halimatul Sa'diyah. Ha, ini cerita tentang Nabi menyusu pula. Okey. Orang Arab. Adab dia ialah. Orang Arab Mekah. Di Mekah kan. Di Mekah tu bandar lah bagi mereka. Uh, adab dia ialah. Bila lahir ada baby je. Baby tu kena hantar ke kampung. Untuk dibesarkan. tu adab orang Arab Mekah. Jadi Nabi pun sama. bila lahir-lahir. Nabi dihantar ke kampung juga. Jauh daripada kota Mekah. Nama dia Bani Sa'ad. Kampung tu Bani Sa'ad. Di sana. Nabi duduk dengan ibu susu Nabi. Oh, kita selalu dengar kan. Halimatul Sa'diyah, Halimatul Sa'diyah, Halimatul Sa'diyah. Ha, duduk dengan Halimatul Sa'diyah, ibu susu Nabi. Nabi menyusu di sana. Kenapa? Ha? Kena hantar ke sana. Ha, ni. Okay, kita tengok balik. Udaranya yang segar. Untuk kampung kan segar udaranya. Membantu pembesaran Nabi Muhammad dengan sihat. Ha, untuk kampung kan tenang, cuaca elok, sejuk, macam-macam lah. Banyak pokok-pokok, jadi pemusnahan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam jadi sihat. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam merupakan kanak-kanak yang disayangi dan disenangi. Orang suka dengan Nabi. Kerana apa? Kerana akhlak baginda yang mulia. Nabi ni akhlak dia mulia. Keberkatan juga telah melimpahi kehidupan penduduk kampung sejak kedatangan Nabi Muhammad. Berkatnya Nabi Muhammad, penduduk kampung tu Uh, mendapat pelbagai rezeki. Contohnya, uh, sebelum tu tanaman pun tak berapa nak jadi. Uh, binatang pun susu, susu tak ada. Bila Nabi pergi ke kampung Bani Sa'ad tu, rezeki melimpah ruah. Seronok orang kampung Bani Sa'ad. Uh, sebab apa? Sebab berkatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak usah ada cerita ni. Jom tengok cerita. Ha, ini cerita Indonesia. Tengok je. Uh, yang terpuji. Kehadiran Muhammad kecil sungguh memberi kebahagiaan. Tidak hanya bagi keluarga Bani Hasim. Bahkan seluruh kabilah suku Quraisy menyambutnya dengan sukacita. Kemudian, Abdul Muttalib mencarikan ibu susu bagi Muhammad kecil. Kita sudah berhari-hari mencari anak susuan. Yang dari situ kita akan mendapatkan imbalan yang cukup. Namun hingga saat ini belum juga kita dapatkan. Hmm, ya, istriku, aku mengerti. Apa kita terima saja yatim itu? Muhammad maksudmu? Iya, cucu dari Abdul Mutalib. Kasihan dia, hampir semua teman-teman dari rombongan kita. Tidak ada yang mau menyusuinya karena tidak ada harapan untuk mendapatkan imbalannya dari ayah bayi itu. Betul juga engkau istriku, kasihan anak itu. Aku mendukungmu jika engkau susui dia. Mudah-mudahan Allah memberikan keberkahan bagi kita. Halimah segera mendatangi Abdul Muttal. Dia bersedia untuk menjadi ibu susu dan pengasuh bagi Muhammad kecil. Betapa gembira Abdul Muttalib mendengarnya. Halimah dari Bani Sa'ad itu akhirnya dipercaya Abdul Muttalib untuk mengasuh cucunya. Dua tahun lamanya, ayo istriku, kita berangkat sekarang. Sebentar lagi, suamiku. Insya Allah kita berangkat sampai anak ini kenyang. Kalau begitu, aku lanjutkan berkemas-kemas dahulu. Hah? Ada apa, suamiku? Lihat, Unta dan kedai kita. Mereka demikian sehat tidak seperti sebelumnya. Ah, subhanallah. Betul, suamiku. Tidak seperti kemarin. Demi Allah, kau tidak salah memilih isteri Kau telah mengambil anak yang dipenuhi dengan barokah. Allah melimpahkan keberkahan atas halimah dan suaminya. Mereka pulang ke kampung Bani Sa'ad dengan penuh rasa syukur. Dua tahun berlalu singkat, tugas Halimah Kusyabdian sesungguhnya telah usai. Saatnya Muhammad kecil harus dikembalikan kepada ibunya. Terima kasih Halimah, engkau telah merawat anakku dengan baik selama dua tahun. Tidak ada yang bisa kuberikan, kecuali aku berdoa. Semoga Allah memberkahi engkau dan keluarga. Amin. Saya juga bersyukur diberikan kepercayaan dan kesempatan merawat anakmu, wahai Ibu Aminah. Namun, begini Bu, mohon maaf. Kalau boleh, izinkan aku merawat Muhammad lebih lama lagi. Aku masih sangat sayang padanya. Baiklah, kalau begitu aku setuju dengan usulmu. Bawa dan rawatlah Muhammad, sebagaimana dia anakmu sendiri. Terima kasih ibu. Terima kasih. Begitu. Okey, ah, dah. Nah itu contoh cerita eh, tentang Nabi disusukan di kampung. Okey. Dan terusnya. Ah, kita tengok kepentingan kenapa Nabi dihantar ke kampung di susu kan? Ada yang tak ada cerita tadi kan? Udara dan budaya hidup sehat, sehat tubuh badan, membentuk jati diri, suasana kampung, fasih bahasa Arab. Itu ha, sebab Nabi dihantar ke kampung. Ke kampung. Okey. Ustaz rasa selesai sahadat dah tajuk kita. Untuk uh, lahirnya kekasih Allah kita dah bahas, belajar bahagian pertama tentang Nabi lahir, semua cerita tengok macam-macam kan. Yang kedua ni kita tengok pula tentang peristiwa-peristiwa yang berlaku hinggalah kita belajar Nabi disusukan di eh, oleh ibu susu Nabi Halimatul Sa'diyah Sa di kampung perkampungan Bani Sa'ad. Insya-Allah nanti kita akan belajar lagi tajuk-tajuk berkaitan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sahaja daripada ustaz. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.